Akan untuk memastikan anak-anak mereka khususnya berusia 3 bulan ke bawah sudah lengkap divaksinasi dengan vaksin pertusis. Menurut pakar perubatan pediatrik dan neonatologi Hospital Pakar Al-Nur dan panel drbudak.com, Dr. Syed Abdul Khalik, pengambilan vaksin tersebut dapat mengelak risiko bayi terkena jangkitan batuk kokol. Data menunjukkan tahun ini ada kadar peningkatan yang banyak, lebih pada 2 kali ganda kadar peningkatan kes petasis batuk kokol di Malaysia dan di satu dunia. Dan kesan saya rasa, again, you boleh tengok dalam YouTube, kanak-kanak yang kena batuk kokol ni, whooping cough ni, kesan dia sangat-sangat signifikan, sangat-sangat serius. Mana-mana ibu bapa yang pernah tengok anak-anak dia kena petasis, definitely akan make sure anak dia dapat vaksin dengan baik. So, vaksin ni memang telah dibuktikan boleh mencegah daripada kena petasis. So